Hari ni kita nak masak pasta klasik carbonara. Dia Italian dish lah, so ni Italian cuisine. Jadi saya nak mulakan dengan bowl kita punya spaghetti ni. Garamkan kita punya air ni. Nanti mesin dia macam mesin air laut. Kita nak masukkan ke dalam periuk tu, kita rapuh-rapuhkan dia. Bawah tu dah start lembut kan, kita boleh gulungkan dia macam ni. 3 cloves of garlic, parmesan cheese, 3 biji telur, beef bacon, garam, chicken stock, dan kita ada dried parsley, olive oil and black pepper. Garlic, saya nak serious dia. Okay, beef bacon ni kita nak dadu je, simple je. Dadu tapi jangan kecil sangat, besar sikit. Kita masuk beef bacon ni. Kita nak biar dia lama sikit, kita nak render dia punya fat. Jadi start dengan cold pan pun tak apa. Ini adalah base kepada sos kita ya. Extract dia. Okay, cheese ni saya nak masukkan hampir semua lah. Nak tinggalkan sikit untuk masa kita garnish nanti je. Kita kacau agak dia dah bercampur semua. Kita boleh set aside je dah. Tu pasta tu jangan lupa kita kacau sikit nanti dah melekat. Base bacon ni dah agak-agak dah naik bau sikit ni. Kita boleh masukkan kita ni garlic. So, for our garnish ni, kita akan masukkan generous amount of parsley, olive oil. Just one je lah dulu. Then season sikit. Okay, kalau dry parsley ni dia akan jadi hydrated balik lah parsley tu dalam minyak kita ni. Pasta kita kena kenyal. Macam kalau kita makan migi pun kan berkembang, jadi muak. Air pasta ni kira golden water lah, sangat bernilai eh, sebab dia ada segala kanji daripada pasta ni sendiri ya. Kita masuk je, direct je. Kita bergaul sikit bagi the whole thing. The whole pasta is coated with the beef bacon fat eh. Make sure padam api dulu. Apa ni? Terus kacau. Kacau dengan laju. Dan bagi dia rehat kat dalam ni, dia akan jadi ketul telur. Nampak? Dia sekejap pun dia nampak lah, dia dah semakin pekat lah. Ni di atas pinggan. Kita pusingkan pinggan tu. Tak perlu pusing pang sangat. Nampak kita punya olive oil dengan parsley dah bergabung. Bila kita plating tu nampak? Nampak dia, terus meriah kan. Tadi nampak macam kosong. So lebihan parmesan cheese kita ni, kita boleh tabur di atas. Itu yang nampak menyelerakan tu eh, bagi yang suka cheese ni eh. Kita walaupun kita masak tu simple, kalau boleh kita cuba dapatkan feel hotel tu lah. Kita dapat macam fine dining sikit kan. Baru makan tu pun rasa berselera lebih sikit lah. My style of spaghetti klasik carbonara. Enjoy. Telur tu make sure jangan berketul. Nampak ni, dia just pekat je ni, jadi likat je ni je. Bismillahirrahmanirrahim. Setiap kali saya makan ni, I am reminded kenapa makanan ni is my favourite. Bila saya nak makan benda yang simple ya. Jadi saya nak tunjuk sekali lagi saya punya nasi carbonara ni. Memang betul-betul sedap.